Halo, selamat petang dan selamat sejahtera. Kita bertemu lagi di dalam video yang keempat. Di dalam video keempat, Cikgu hanya ingin membincangkan secara ringkas tentang urus niaga ke-11 sehingga urus niaga ke-30 ya. Jadi kita akan membincangkan urus niaga 11 sehingga ke urus niaga ke-30. Mari kita mulakan. Baiklah, urus niaga ke-11 ialah berkaitan dengan nota kredit ya. Ini urus niaga ke-11, 5 Mac dipanggil pulangan barang niaga. Dan kita menerima nota kredit asal ya. Bila asal bermaksud kita menerima ya. Oke, jadi jika Anda sudah terlupa, mari kita lihat di buku teks tingkatan 4. Buku teks tingkatan 4, muka surat 80. Ini dipanggil nota kredit ya. Nota kredit. Nota kredit dihantar untuk memberitahu pembeli bahwa baki hutangnya telah berkurangan. Nota kredit digunakan semasa pembeli memulangkan barangan karena salah jenama, rosak, atau tidak sama model dengan barang yang dipesan. Ya. Pembeli mengembalikan bekas kosong seperti tin dan kotak kepada pembekal. Mungkin di dalam kotak itu tiada isi lah ya. Oleh itu akan berlaku nota kredit ya. Jadi Anda boleh jadikan muka surat 80 buku teks tingkatan 4 sebagai rujukan. Oke. Baiklah, so Anda boleh lengkapkan ya, kepada itu bermaksud kepada Anda lah, macam Cikgu Nathan Bege ya. Jadi ini adalah pembekal Anda ya, pembekal Anda. Anda boleh lihat ini adalah berkaitan dengan sos cili. So, boleh rujuk kepada pembekal sos cili Anda sebelum ini ya. Jumlahnya ialah 5 botol dengan Anda tulislah harga seunit di sini ya. Berapa seunit, darab dengan 5 botol. Oke. Dan jangan lupa untuk update cut inventory sauce chili ya. Ini keluarlah nih maksud dia ya. Mari kita lihat cut inventory. Oke, yang ini ya. Sauce chili cut inventory 5 hari bulan, ada nota kredit lah ya. Dia bukan dimasuk, dia di keluar berapa? Keluar 5 botol kan, sebab rosak ya. Jadi Anda harus update di sini ya, cut inventory Anda. Oke. Urus niaga seterusnya ialah urus niaga 12 ya. Urus niaga 12 ialah ini ya, merekod jualan tunai. Jadi ini kita sudah bincangkan di video 3. Itulah nilai Cikgu ialah 353, rujuk lampiran C ya. Oke, jadi ini agak mudah lah. Oke, jika tidak tahu macam mana, kamu kena rujuk video ke-3 Cikgu. Oke, seterusnya ialah urus niaga ke-13 ya. Urus niaga ke-13 mengeluarkan inventory untuk kegunaan perniagaan ya. Oleh itu berapa kuantiti yang diletak di sini? Anda sudah merekod ini sebelum ini ya. Di urus niaga sebelumnya, urus niaga ke-7. Oke. Jika Cikgu tidak silap ya, mari kita lihat balik. Oke. Nih. Ya, Cikgu sudah terangkan dengan kamu, rasanya kamu pun sudah tahu macam mana buat ini ya. Oke, kita
semakin laju sudah nih, syukur. Oke, kita lihat urus niaga ke-14 pula. Urus niaga ke-14 ialah belian secara tunai. Belian secara tunai ini pun pernah sudah kita buat ya. Urus niaga ke berapa ini? Urus niaga ke-9. Urus niaga ke-9. Mari kita lihat kembali. Yang ini. Oke. Jadi Anda hanya perlu salin balik jumlah harga ini dan darablah ya. Oke. Mungkin ada yang perlu Cikgu jelaskan di sini ialah dokumen ini bila kamu tengok ada code di sini kan. Oke, siap dengan jam lagi masa di sini. Oke, ini ialah dokumen slip daftar tunai ya. Biasa kita membeli di supermarket, cashier akan tekan-tekan mesin cashier dan keluar kertas warna putih itu dipanggil slip daftar tunai ya. Di buku teks tingkatan 4 ada. Mari kita lihat. Baiklah, buku teks tingkatan 4 muka surat 75 ini ya. Ini slip daftar tunai. Samalah macam yang kita jumpa tadi itu. Ada code di sini, ada tarik, ada masa. Ya, dokumen yang paling kerap dijumpai ya, memang paling kerap. Bila kita membeli ke supermarket, semuanya menggunakan mesin cash register ya, mesin cash tunai. Jadi mesin cash tunai itu akan mengeluarkan seperti inilah. Jadi kita panggil slip daftar tunai ya. Bil tunai dengan slip daftar tunai berbeza itu ya kelas. Oke, kita kembali ke soalan. Oke, jadi tempat kamu membeli buat samalah macam urusnya enggak sebelum ini ya. Kalau di Giant tulislah Giant ya. Oke, kita ke urus niaga ke-15. Oke, ini apa pula nih? Membeli barang niaga. Membeli roti bege, roti oblong, bege ayam dan bege kambing oblong. So, untuk urus niaga ini, untuk urus niaga ke-15 sama seperti urus niaga yang ke-4, Anda hanya perlu salin balik harga Anda di sini ya. Anda sudah tahu kan, salin saja balik darab. Pertama salin harga. Yang kedua update cut inventory Anda ya. Contohnya macam tanpa Cikgu sini nih, pada kali ini Cikgu membeli 25 paket roti bege, darab dengan 40, dapatlah 1000 biji ini roti ya. So Cikgu akan update ya. Update ke cut inventory. Mari kita lihat. Ini cut inventory roti bege Cikgu ya. Jadi berapa hari bulan tadi? 8 hari bulan. Masuk berapa? 1000 biji tulis di sini dan darablah nanti. Ini kan sudah ada sebelum ini urus niaga yang keempat ya. Jangan lupa update inventory. Untuk nomor invoice pula, kamu lihat nomor sebelum ini, urus niaga sebelum ini, sepatutnya dia semakin meningkat lah ya. Jika sebelum ini mungkin katakanlah 0012. Untuk kali ini mungkin sudah sekitar 0013 dan seterusnya ya. Tidak semestinya 0013 sebab Anda bukanlah satu-satunya pelanggan perniagaan tempat Anda membeli ini ya. Kemungkinan selepas Anda membeli pada 0012 itu sudah beberapa orang lagi ya, mungkin 0060. Tak salah juga, yang penting dia semakin meningkat ya dari invoice yang sama. Cikgu tidak mau lebih lama di sana. Kita seterusnya, sebab ini sudah pernah kamu buat ya. Seterusnya
kita ke urus niaga ke 16 ya. Urus niaga ke 16. Oke, ini urus niaga ke 16. Membeli barang niaga apa ini? Oh, telur. Telur pun sama. Kamu sudah pernah buat juga telur. Jangan lupa update ya. Update. Cut inventory itu. Ya. Itu yang paling penting untuk yang belian seperti ini. Oke, 16, 17. Ini macam baru kan? Oke, untuk urus niaga ke 17 ini, mari kita lihat apakah ini ialah mendeposit tunai ya ke dalam bank. Maksudnya kamu sudah terlalu banyak uang tunai di dalam laci ataupun di dalam dompet kamu. Jadi amat tidak sesuai untuk disimpan terlalu banyak uang tunai. Anda sepatutnya memasukkan uang tunai ini ke dalam bank ataupun kita panggil sebagai catatan kontra ya. Kontra dari tunai ke bank. Mari kita lihat buku teks tingkatan 4. Baiklah, ini buku teks tingkatan 4. Kita lihat di sini transaksi perbankan elektronik ya. Di atas deh ini apa nih? Slip pindahan uang. Ya, slip pindahan uang. Di atasnya lagi slip bank slip deposit ya. Jadi inilah dokumen yang akan kamu gunakan ya. Tetapi untuk urus niaga tadi, mari kita lihat sebentar sekali lagi soalan. Baiklah, soalan ini mengatakan menggunakan mesin deposit tunai. Oh, mesin deposit tunai. Mari kita lihat dokumen apa yang harus ditulis di sini menurut buku teks. Oke, dokumen ini, seperti di sini. Dokumen ini diperoleh daripada transaksi pembayaran di mesin ATM, pindahan uang, bayaran uang. Dan menggunakan mesin deposit atau mesin deposit tunai. Oh, ada di sini mesin deposit tunai ya. Mari kita lihat lagi soalan. Oke ya, menggunakan mesin deposit tunai. So, ruangan kosong ini Anda harus sebenarnya melekat pun boleh gambar yang betul tapi padam itu jumlah lah ya. Mungkin daripada transaksi keluarga, kamu boleh tulis balik ataupun ada juga yang coba lukis lah. Kalau lukis kamu kena rujuk inilah buku tingkatan 4 ya. Nih. Nih, Bing rakyat nih. Nih. Oke, juga tidak mau lama di sana, kita bincang berapa yang harus didepositkan ya. Berapa yang harus didepositkan? Ini yang lebih penting lah. Berapa kamu hendak letak di sini terpulang dengan kamu, tetapi kamu kena rujuk jualan tunai ya. Jualan tunai tadi, mari kita lihat tempat cikgu jualan tunai. Oke, jualan tunai yang ini ya. Jualan tunai yang March 7 ini, yaitu jualan tunai 2 hingga 7 March ini. Oke, berapa jumlah yang cikgu dapat di sana? Untuk cash cikgu nih, cikgu cuma dapat 353 sebab jualan cikgu buat anggaran sedikit kan. Kamu mungkin contoh lah jika 2.500. Oke, kemungkinan besar kamu depositkanlah 2.000. Oke, ini cadangan cikgu sahaja ya. Berapa mengikut keringanan hati kamu. Kamu tidak boleh juga hantar ke semua jualan itu ke bank ya. Sebab ada uang tunai itu banyak gunaan ya. Untuk membeli secara tunai. Selain itu Anda harus menjadikan duit tukar kepada pelanggan kamu. Sebab pelanggan kamu katalah membayar 10 ringgit. 10 ringgit kamu harus mengembalikan 2 ringgit. Begitu tuh. Oke. Next. Oke. Jadi katalah tadi cikgu cadangkan 2.000 macam tuh ya. Bergantung kepada jualan kamu sepanjang 02 hingga 07 ya.
selama 6 hari itu kamu ada membuat jualan tunai, di mana lampiran C, rujuk lampiran C itu ya. Berapa ringgit di sana kamu tulislah jumlah di sini. Oke, kita ke urus niaga ke 18 ya. Mari kita lihat. Baiklah, urus niaga ke 18. Oke. Urus niaga ke 18 ini ialah membekal baga kepada koperasi. Oke, jadi rujuk profil kamu. Ya, kamu ada tulis tuh koperasi, mungkin nama sekolah sendiri lah, lagi bagus macam tuh. Oke, kali ini kita menghantar invoice dalam bentuk salinan. Maksudnya invoice ini berasal daripada kita ya. So, nama kita di sinilah kali ini macam Cikgu Nete Baga. Ya. Oke, di sini kepada koperasi. Ya. Oke. Seterusnya, masalah kamu yang seterusnya ialah kamu harus tentukan berapa nilai yang kamu jual sini. Setiap pelajar adalah tidak sama. Oke. Juga macam mana untuk tentukan ini terpulang sama kamu ya. Yang penting rujuk cut inventory ya. Oke. Cut inventory, dan mungkin tidaklah banyak sangat sampai beratus koperasi order di sini ya. Kemungkinan besar kita tidak tahu apa kegunaan koperasi order burger dengan kamu. Kemungkinan ada mesyuarat untuk ahli petugas koperasi ya, kena belanja, begitulah ya. Oke, jadi apalagi yang penting sini, nomor invoice ini. Jika kamu menggunakan nomor invoice sendiri, contohnya biasanya invoice ini nomor itu pelbagai, katalah ada 4 nomor. Oke, mesti 01 lah. Sebab Cikgu rasa ini adalah invoice kamu yang pertama. Maka 01 di hadapannya ya. XX itu mungkin katalah 2201. Kamu boleh beli invoice ini, boleh dibeli di kedai buku ya, ataupun supermarket pun ada juga bahagian alat tulis. Beli sana, kamu boleh tengoklah. Oke, logik nomor sini. Nomor ini jangan pertikai sangat lah ya. Kamu boleh bincang juga dengan guru kamu. Oke, yang paling penting ialah nih jumlah di sini ya. Kamu decide lah di sini, jangan terlampau banyak, jangan juga terlalu sedikit. Buat yang logik. Oke, 18, 19. Syukur ya. Kerja khusus kita semakin laju selepas kita semakin memahami apa itu jualan dan beliannya. Cara merekod inventory di video 2 dan 3 ya. Oke, mari kita lihat urus niaga yang ke-19. Oke. Apa ini? Membayar gas isian semula RM. Oke. Jadi ini bukan membeli gas, tetapi gas yang ada di dalam kios kamu 2 tong sudah kehabisan, jadi kamu kena belilah isi yang baru. Ya, mungkin kalau macam tempat Cikgu 1 tong sekitar 26 hingga 30 ringgit. Oke, boleh tanya ibu bapak nih, berapa harga tuh tong gas di rumah bila mengisi. Oke, Cikgu rasa tidak perlu terlalu lama sini. 19, kita ke 20. Ini apa ya? 20 menjelaskan sepenuhnya. Sepenuhnya invoice pembelian peralatan kedai. Oke, 1 Mac. Ingat lagi, kamu ada membeli di 1 Mac. Mari kita lihat. Ini perniagaan Cikgu ya, urus niaga yang kedua. Oke, kamu lihat di sana 1 hari bulan kita membeli apa? Membeli meja, dapur, gas, dan kerusi. Oke, macam tempat Cikgu ini jumlah yang Cikgu kena bayar ialah 1, 2, 3, 4 ya. So, di urus niaga tadi. Oke, di urus niaga tadi Cikgu akan bayar lah ya. Berapa jumlah? 1, 2, 3, 4. Dengan menggunakan cek ya. Cek berarti Cikgu akan padam di sini. Cikgu akan tulis nomor cek sini ya.
Oke, nomor cek mesti ada 6 nomor. Oke. Memandangkan ini cek daripada kamu, artinya 01 lah di ujung sini ya. Yang sini 4 nomor ini tidak kisah apa kamu mau tulis. Cukup macam mana itu? Oke, kita rujuk buku teks dulu, buku teks tingkatan 4 ya. Aha, ini buku teks tingkatan 4, muka surat 73. Oke, kita bercerita tentang nomor cek tadi kan. Oke, inilah nomor cek ya. Nih. Oke, kalau di sini apa nomor ceknya? 2 4 6 8 0 1. Jadi sepatutnya ini adalah cek pertama kamu buat. Kalau cek kedua kamu tulis 02 lah. Seingat cikgu di urus niaga yang awal tuh macam ada cikgu suggest untuk bayar menggunakan bank ya. Menggunakan bank itu bermaksud kamu menggunakan cek. Jadi ini cek yang kedua. Oke. Janganlah tiru yang ini, kamu tulislah nomor yang kamu suka di sini. Bolehkah sama cikgu 2222? Boleh ya. Kamu tanya guru kamu lah ya nanti. Oke, tanya cikgu lah, tanya guru kamu. Oke, tanya cikgu nanti ngam ke tidak ini. Oke, apa lagi ya? Oke, cikgu rasa itu saja untuk soalan itu. Oke, apa lagi? Nomor receipt. Nomor receipt, oke, memandangkan ini ialah asal, berarti kamu yang menerima. Oke, kamu boleh tulis sembarang sini pun boleh. Bukan maksudnya kita tidak tahu cek orang sudah berapa kan, nomor berapa. So, apapun boleh lah ya, 4 nomor. Oke, cikgu boleh ke 5 nomor, boleh. Oke, nomor cek sekitar itulah 4 nomor, 5 nomor, ada juga yang 6 nomor ya. Oke, kita tidak boleh lama di sana. Mari kita lihat sini. Oke, 21. Oke, urus niaga 21. Membayar tempahan kain rentang ya. Kain rentang itu apa cikgu? Ini kita Google lah kejap. Baiklah, hasil carian cikgu kain rentang. Oke, kain rentang beginilah. Ya, jadi kamu boleh pikirkanlah kain rentang tuh bena lah, bena. Oke, macam-macam lah sini ya. Jadi boleh bayangkan lah untuk bisnis kamu sendiri. Oke, berapa harga yang kamu mau? Biasalah kebiasaan. Boleh tanya juga saudara Mara ya. Kalau yang kecil bolehlah harga begini. Tapi untuk kios kamu buat besar sedikit lah ya. Oke. Untuk kain rentang. Oke, cikgu saya mau bayar menggunakan apa? Cek kah tunai? Sebaik-baiknya tunai lah ya. Oke, mungkin nilai pun bukannya mahal kan. Kalau cikgu mungkin 50 ringgit, bolehlah ya. 100 boleh gak cikgu? Boleh, tidak masalah tuh. Jangan saja 1000 lah. 1000 untuk kain rentang tuh sudah kira tidak ekonomi ya untuk model kamu. Oke, dengan promosi yang begitu mahal. Oke, seterusnya apalagi di sini ini cikgu saya itu saja. Oke, kita ke urus niaga 22. Oke, 22. Ini mari ikut jualan tunai. Oh, ini rujuk lampiran C ya. Oke, lampiran C kamu sudah pernah buat tadi yang dari 2 Mac hingga 7 Mac. Oke, jadi kamu ulang lagi balik untuk minggu yang seterusnya ya. Jadi dapat nilai berapa? Tulis di sini lah. Oke. Oke, 24. Oke, 23. 23 pun sudah pernah buat lah ya. Berapa inventory harus keluar. Sentiasa rujuk cut stock ya, cut inventory. Stok itu istilah lama sebenarnya kelas ya. Cikgu ini belajar lama, jadi stok lah cikgu biasa inventory ya untuk istilah kamu sekarang. Cut inventory. Oke, berapa yang hendak dikeluarkan di sini? Oke, kamu rujuk di sana cut inventory. Kalau cut inventory baki dia 6. Contoh sos cili bagi dia 6. Jangan kamu tulis ini 8. 2 itu dari mana? Itu mungkin sos jiran kamu ya. Salah sudah tuh. Oke, sudah negatif 2, salah. Oke, jadi paling maksimum 6 lah kamu bawa ke kios.
Baiklah, kita semakin laju sudah di dalam kerja kursus ini. Oke, urusnya ke-24. Menerima cek daripada tempahan bege. Oke, menerima ya. Artinya dia bayar sepenuhnya lah. Oke. Tempahan bege, siapa yang menempa? Koperasi kan. Kamu cek balik yang koperasi itulah. Kamu tulis berapa yang kamu buat anggarannya semasa invoice ke koperasi. Oke. Ini apa ya? Macam tiada apa-apa yang juga boleh komen di sini. Ini sini nama kamu lah. Kan ini salinan. Salinan itu berarti asalnya daripada kamu ya. Dokumen itu memang milik kita. Oke, macam cigo Nathan Burger. Oke. Perkataan-perkataan sini ini tidak perlu serius sangat lah ya. Kamu boleh pikir juga nih. Oke, tulis dulu lah. Paling penting tulis dulu, nanti macam biasa PM cigo ngam kan nih. Betul kan ya cigo? Oke, nanti kalau tidak betul cigo betulkanlah perkataan kamu ya. Oke, menerima cekan. Nah, nih, kamu pakai di sini. Oke, mungkin kamu boleh tulislah apa nomor cek yang diterima ya. 24, 25. Oke, mari laju kita buat kerja kursus. Kita ada lebih kurang 48 nah urus niaga. Oke, sebenarnya ada juga yang seperti ini. 23 nih tidak melibatkan record lah di dalam buku catatan pertama, tetapi melibatkan record di dalam card inventory ya. Apa juga tidak boleh ulas terlalu banyak. Oke, mari kita lihat nih. 25 nih ialah membayar upah pembantu kios. Oke, berapa upah mereka di sini ya? Kalau kamu masih ingat 98 kan? Oke, jadi kena bahagilah 2 kali bayar kan dalam sebulan. Jadi berapa tuh? 400. Oke. 400 lebih lah kan. Kamu tulis inilah nanti 400 XX ya. 449 mungkin ya. Oke, maksudnya ini kita bayar secara tunai, uang tunai ya, pakai uang tunai. Oke, pakai uang tunai. Jadi cek ini boleh padam lah ya, uang tunai. Oke, tanda tangan kamu di sini ya, tanda tangan. Wah, oke, ini tidak masalah kelas. Voucher, oke, voucher sini nama kamu lah voucher. Kita yang mengeluarkan ini voucher kan. Oke, jadi macam cigo Nathan Burger ya. Nomor voucher nih. Oke, kalau semasa cigo kerja dulu cigo suka buat code. Ini code kita sendiri lah. Contohnya macam cigo ini kan Nathan Burger, mungkin cigo buat net cigo slash begini. Ini bulan 3 kan 03 01 voucher yang pertama pada bulan 3 ya. Tapi kalau mau tulis begini pun boleh net 001 berarti sepanjang tahun perakaunan inilah ya. Ada juga yang buat begini code net. Oke, tahun berapa sekarang 2021 slash lagi bulan 3 ini untuk perniagaan yang besar-besar lah. Cigu tidak mau ini cigu berkongsi sahaja. Oke, bolehkah cigu tulis 001 boleh. Oke, seterusnya 25, 26. Oke, 26 ya. Membeli barang niaga biasa sudah kan buat nih. Oke, apa yang mau dibuat dengan ini? Update card inventory, jangan lupa tuh ya, ini masukkan ya, jangan lupa darab dan masuk card inventory. Ini sudah, ini kali ketiga lah kita sudah buat ini ya, ini membeli barang niaga. Oke, 27 ini apa? Oh, ini pun sudah kotak, kita membeli kotak burger, kita sudah pernah record sebelum ini. Jangan lupa ya, card inventory.
Oke, ini 27 selesai. Ya, urus niaga ke 27. Oke, kita kena cepat ya kelas. Oke, jangan berlama-lama di dalam urus niaga nih ya. Jangan berlama-lama di sini sebab apalagi yang kita perlu buat. Mari kita lihat jadwal. Aha, nah ini jadwal kamu ya. Muka surat berapa? 35. Oke, jadwal. Coba lihat. Oke, kamu sudah melalui taklimat cikgu. Kemudian pengenalan sudah kan dengan profil ini minggu pertama. Ya, kita berada di sini nih, minggu kedua sekarang. Dokumen perniagaan dan urus niaga. Ini dibuat selama 2 minggu ya. Oke, tetapi di dalam 2 minggu itu sepatutnya kamu boleh masuk sudah minggu yang kedua tuh ke sini ya. Buku catatan pertama juga. Apa itu buku catatan pertama? Jurnal apalagi buku tunai dan jurnal khas. Ya, setiap urus niaga yang kamu buat tadi itu bermula daripada urus niaga 1 harus ditulis di sini ya. Oke, kita kembali ke soalan. Oke, sekarang urus niaga ke-28 ya. Membeli barang niaga lah. Beli barang niaga nih biasa sudah nih. Oh, beli dulu. Jangan lupa apa dia? Cut inventory ya. Cut inventory. Untuk inventory telur nih. Oke, mungkin ada penambahan cikgu sedikit lah suatu hari nanti. Tapi cikgu tidak mau peningkan kamu dengan itu. Oke. Tapi buat masa ini update saja dulu lah cut inventory ya. Nanti kita bincangkan selepas kamu siap semua urusnya enggak ya. Dan cikgu boleh nampak sudah penilaian akhir stok inventory kamu. Oke, 29, 28, sekarang 29. Oke, mendeposit tunai sama macam urus niaga yang tadi ya. Oke, berapa yang mau didepositkan di sini bergantung kepada mana sudah tuh jualan tunai. Mana jualan tunai kamu? Mau jualan tunai. Oke, nih bergantung kepada hasil kamu dapat di sini ya. Katalah di sini kali ini 3.500. Wah, 3.500 di dalam laci itu banyak ataupun kamu bawa ke hulu ke hilir ya. Jadi ada risiko di sana, risiko kehilangan, kecurian, ya. Ataupun kamu terguna duit itu untuk pribadi, tidak salah, tetapi mungkin harus diasingkan lah perniagaan dengan duit pribadi. Jadi jika macam tadi contoh cikgu 3.500, oke, mungkin boleh simpan di dalam bank 2.500, oke, tolak, ya. Boleh tulis ini 2500. Oke, ikut lampiran si kamu lah. Oke, cikgu kali ini apa ini? Deposit uang ke dalam bank menggunakan ada beza dia nih kelas. Kali ini kita menggunakan slip uang masuk. Oke, bukan perbankan elektronik. Berarti kamu masuk ke counter bank. Kita tinggal di buku teks kita 64. Baiklah kelas. Di buku teks kita 64 ada di sini slip bank ya. Slip bank dan deposit check. Oke, jadi dokumen dia macam mana bentuk dokumen dia? Oh, begini, borang. Oke, sekeping borang lah, borang masuk uang dalam bank. Oke, sengsara lah juga untuk lukis ini. Oke, kamu pergi di bank lah. Minta sekeping borang seperti ini, borang uang masuk, bilang ke stop bank, ya. Oke, balik kepada soalan. Oke, slip bank tadi kamu beli tampal lah di sini ya, tampal di sini. Oke, kalau kan kerja khusus kita ini bertype, jadi kamu boleh type balik lah, boleh type ikut format deh ya. Oke, udah perlu kita serius sangat senang. Kita teruskan ke urus niaga yang ke 30. Oke, 30 membekal bage. Sebelum ini kita membekal kepada koperasi. Kali ini membekal bagi kepada klub futsal ya. Jualan. So, hati-hati yang ini Nail. Hari itu berapa? 01 kan. Oke, kali ini 02 lah ini kan. Oke.
XX ujungnya 02. Oke, sini nama kamu. Oke, apalagi yang oke. Quantity itu lah kelas yang perlu kamu pikir ya. Sini. Oke, kali ini kalau juga tengok burger ayam spesial, dia ada telur. Benjo spesial pun 2 biji telur. Oke. Ini pun ada telur juga nih. Jadi di sini ada ekstra telur lah. Kamu tengok-tengok juga lah telur, cut inventory kamu di telur tuh. Risau, cut inventory kamu sudah negatif nanti ya. Oke, maksud cigu begini. Oke, katakanlah kamu letak sini 200. Ini kan 2 biji telur. 2 ini sudah 400. Menggunakan 400 biji telur. Ini sudah 200. Sudah 6. Ini kalau ini 200, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, 200. Sudah 800 biji telur digunakan semasa berapa hari bulan nih? 16 hari bulan. Sedangkan di cut inventory kamu, baki berapa? Oke, kelas. Jadi apa lagi ya? Ataupun juga sudah terlebih. Kita lihat dulu kejap. Urus niaga ke 31. Ya, 31 belian tunai senang. Apa ini? Urus niaga ke 32. Oke, ini kita bincang yang akan datang lah, video yang ke-5 lah ya. Kita stop di sini dulu lah. Stop di sini. Video yang ke-30. Oke, kita stop sini. Oke kelas, terima kasih ya. Cikgu berharap kamu jangan berlengah-lengah sangat. Oke, sebab masih terlalu banyak yang perlu kita buat. Mari kita lihat apalagi yang perlu kamu buat selepas urus niaga nih. Oke. Nih. Ini muka surat 3 nih. Oke, ini adalah umpama apa ya? Isi kandungan kerja kamu lah. Oke, kalau kita lihat di sini kita masih dan urus niaga. Selepas ini kita akan ke step seterusnya, yaitu menyediakan BCP. Apa itu BCP? Jurnal am, jurnal khas, dan buku tunai ya. Nah, selepas itu ledger lagi, selepas itu imbangan duga, penilaian inventory akhir. Wah, banyak lagi nih kelas ya. Tapi jangan risau, 3 bulan, tetapi harus ikut jadwal lah. Ikut jadwal itu, jangan kumpul itu kerja banyak sangat ya. Oke, cikgu rasa itu saja. Semoga dapat membantu. Sekian dan terima kasih.